Selesanya. Oi. Kamu lapar? Lapar. Lapar sangat ke lapar biasa ke lapar ngat-ngat? Lapar ngat-ngat. Oh, ngat-ngat tu maksudnya sangat-sangat tu. Okey. Sekarang kita nak pergi makanlah ni. Okey. Kamu ngantuk ke lapar? Dua-dua. Kamu pilih satu je. Lapar tok. Oi, kamu idea kamu spontan lah. Kamu ni bijak orangnya. Okay, Kak Nini dah habis dia punya roti hot dog. And alhamdulillah, so good. And kalau datang A&W tak lengkap kalau tak ada waffle. Waffle macam mana nak sebut? Waffle. B, dulu I sebut waffle. Biarlah. Ah, waffle. So, dia teringin. Tiba-tiba, dia punya manager belanja. Rezeki anak kita lah tu. Alhamdulillah. Thank you so much, guys. You guys are very, very awesome. Let's eat. Yuhu! Sedap. Kau makan macam roti canai ke? Hehehe.